Penyakit lain adalah penyakit kaki atlet. Penyakit ini umumnya terjadi pada kaki para atlet kerana keadaan kakinya lembap. Gejala yang akan terjadi adalah kaki menjadi gatal-gatal, kulit akan menjadi rapuh dan mengeluarkan bau yang kurang enak. Dan penyakit yang lain adalah panau, di mana kulit menjadi menjadi putih. Di manakah cendawan boleh ditemui? Okay, kebanyakan cendawan boleh dijumpai di kawasan yang mempunyai tanah yang lembap. Cendawan sisir boleh dijumpai di batang pokok yang telah mati, dan cendawan juga boleh dijumpai di ladang getah dan ladang kelapa sawit. Apakah yang anda tahu mengenai cendawan? Kebanyakan cendawan akan tumbuh selepas hujan kerana pada waktu tersebut tanah menjadi lembap. Cendawan mempunyai pelbagai bentuk, ada yang boleh dimakan dan ada juga yang tidak boleh dimakan. Kisah nombor apa sahaja? Yang anda membezakan cendawan yang boleh dimakan dan tidak boleh dimakan? Antara cendawan yang boleh dimakan adalah cendawan shiitake, cendawan tiram, cendawan sisir, cendawan jarum dan cendawan besut. Yang saya tahu, ada satu cendawan yang mempunyai bentuk yang hampir sama dengan cendawan besut. Untuk membezakan antara cendawan besut dengan cendawan yang beracun, cendawan besut mengeluarkan bau yang lebih kuat jika terdapat ulat dan serangga padanya, tetapi ulat dan serangga tersebut tidak mati dan akar cendawan besut lebih panjang. Apakah kegunaan cendawan? Cendawan boleh digunakan dalam masakan. Antara cendawan yang popular yang digunakan dalam masakan adalah cendawan tiram kelabu, cendawan sisir dan cendawan bunga kubis.